Assalamualaikum, selamat datang ke channel Kok Yah. Hari ni Kok Yah nak pergi ke Bukit Fraser. Sekarang ni Kok Yah isi minyak dulu di checkpoint pertama, dekat Petronas Astro. Hari ni Kok Yah nak jumpa kawan Kok Yah di Bukit Fraser, geng di Terengganu dengan Kelantan. Dengar kata nak naik Bukit Fraser. Sekarang ni diorang berada di Rauk. Semalam diorang dah tidur dekat Rauk. So pagi ni diorang, kalau ikut tentatif, pagi ni diorang akan sarapan di Lama Toki. Lepas tu akan ke Bukit Fraser. Dijangka mereka berada dekat Bukit Fraser dalam pukul 10. Harap Pak Yah sempatlah jumpa diorang. Sebabnya Pak Yah keluar pun dalam pukul 9 suku tadi. 1 hour later. Kami sekarang ni berada di Petropan, checkpoint kedua. Petropan di Kuala Kubu Bharu, Petronas Kuala Kubu Bharu. Ni maknanya kira Petropan terakhir Pak Yah sebelum naik atas. Pak Yah isi RM7 pun lalu. Isi RM7 dapat 3.4 liter. So Kok Yah nak pergi kedai makan dulu untuk makan. Lepas tu naik terus. Order nasi ayam dulu. Keadaan sekarang kami tak boleh naik lagi ke Bukit Fraser